Jadi ibadah. Benda tu ada je. Tak buat tak apa. Yang petang tadi yang nak sebut antaranya ialah bayar bagi duit kepada orang mayat-mayat. Kalau boleh tinggal pakat tinggal. Jangan kita cuba amal bila lepas mayat-mayat bagi duit. Ni bagi duit apa ni? Kalau upah tak boleh, mana ada sembahyang upah? Kalau sedekah, kenapa bagi orang sembahyang saja, tak bagi orang lain? Duit ni bagi untuk apa? Jadi kalau boleh tuan sekalian, ada-ada yang menyusahkan ni tinggal. Bukan apa, tuan-tuan nak sedekah, tujuan kita memang sedekahlah. Orang tolong sembahyang jenazah waris kita, kita pun tolong sedekah ke dia. Betul lah tu. Tapi bila jadi adat, dia menyusahkan orang lain. Menyusahkan orang miskin. Bayangkan kalau orang miskin meninggal dunia. Suami dia meninggal dunia, dia pula miskin. Nak panggil orang sembahyang mayat, terpaksa berhutang duit. Nak bagi duit ni. Jadi sebab bila benda tu ibadat tapi jadi adat. Adatnya sedekah tu ibadah. Tapi ibadah ni jangan tentukan masa. Bila tentu masa tak boleh. Masa ni pak Allah. Menentukan masa ibadah pak Tuhan, bukan pak kita. Bila masuk waktu sembahyang, bila nak puasa, bila nak bayar zakat, masa ni Allah tentu. Sebab tu sebahagian besar ulama dia tak setuju kita tentukan tarikh untuk ibadah. Tali arwah, malam pertama, malam kedua, malam tiga, malam tujuh, malam 40, malam 100. Lepas tu sedap. Jangan tentu hari. Tuan-tuan teringat si arwah nak buat tarikh, buatlah. Jangan tentu masa. Sama juga lepas mayang jadi adat nak bagi. Akhirnya bila orang miskin, kena berhutang. Kalau tak bagi duit sebab orang lain bagi belaka, dia malu. Jadi umpamanya demikianlah, banyak lagi lah perkara yang kita kena tengok.